بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على مهمه ودين، نستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له وهو المهتد، وما يضلل فلا مهتد له وليا مرشدا ولا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزورنا ومولانا محمد المصطفى، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته وجاهد في سبيل الله إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. صدق الله العظيم. وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين، وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. وقال نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: لا علوى ولا تردى ولا هامة ولا صفر، وفر من المجذوم كما تفر من الأسد، أو كما قال صدق رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وقال حبيبنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم:
وصحبه من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين أو كما قال صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tuan-tuan yang berusaha, Pak Imam yang berbahagia, Tuan Haji Suhaimi bin Sa'idin, pengurusi Surau Kampung Wati Kamarudin, Tuan-tuan ada di atas usul, pemegat dan rekan-rekan yang ada di Jumaah, Muslimin dan Musliman yang ada di Mutera sekian, Rahimahumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama apa? Alhamdulillah, Tuan Alhamdulillah pada pagi ini 16 Safar 1440 2 Hijriah bersamaan 4 Oktober 2020 kita panjatkan sedikit puji dan syukur kepada Allah SWT telah sama-sama menaikkan solat waktu subuh berjemaah yang dipimpin oleh Tuan Imam kita Alhamdulillah Tuan Alhamdulillah. Bacaan baik, diri baik, doa pun baik. Yang saya tertarik ialah doa hajat, doa solat hajat. Allahumma la tadkhulna dhamman illa waghfirtah sampai habis. Jadi doa ini adalah satu doa yang sangat baik dan kebiasaan kita akan masukkan dalam doa solat hajat. Jadi bermakna setiap kali kita mengerjakan menaik solat waktu berjemaah, kalau itulah doa yang dibaca untuk imam kita, maka yang terjahat segala apa yang dimohonkan oleh tuan imam itu akan dimampukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan segala hajat kita apa-apa saja, kalau kita tak sihat, mohon disembuhkan. Kalau kita kesempitan rezeki, itu dimohonkan. Kalau kita jahil, muka dialimkan, diberi ilmu pengetahuan. So itulah kita berada dalam majlis ilmu ini. Yang mana majlis ilmu ini adalah satu utama dan utama-utama syurga Allah SWT. Rabatumin riyanil jannah. Dan juga lain-lain hajat yang kita buatkan kepada Allah SWT. Alhamdulillah, sama Alhamdulillah, kita telah sama-sama melaksanakan perpaduan yang diwajibkan Allah SWT kita. Dan sekali lagi Allah SWT mempertemukan kita dalam majlis ilmu ini dengan segala kelebihan yang bagi mereka yang berada dalam majlis ilmu ini, diturunkan keberkatan keberadaan Allah SWT, barakah, rahmah, keberuntungan kepada malaikat, dikurniakan sakinah dan ketenangan, dan dikurniakan kepada kita ajaran pahala sebaik-baiknya dan oleh Allah Subhanahu Wataala. Dan saya rasa gembira juga kerana pada pagi ini kaum Muslimat pun ada bersama-sama kita. Alhamdulillah, kalau tahun minggu bulan lepas hanya kaum Muslimin saja, bulan ini ada kaum Muslimat sekali, Alhamdulillah. Namun itu, kita masih perlu berhati-hati. Kita masih perlu berhati-hati. Kita masih perlu mematuhi segala garis panduan yang diberikan supaya kita akan terus berada dalam pemeliharaan Allah SWT, terus sihat dan afiat, serta dijauhkan dari wabak penyakit COVID-19 ini, yang mana kalau tuan-tuan lihat kes-kes baru kembali meningkat dengan kadar peningkatan yang tinggi. Dan apa tuan-tuan, kerana ada di kalangan kita yang tidak mengikut garis panduan yang ditetapkan. Itu kita dia. Jadi apabila kita tidak mengikut sebahagian, kita tak mengikut garis panduan yang ditetapkan, maka berlakulah peningkatan kes-kes baru COVID-19 dan yang lebih mengejutkan kematian. Antara kematian yang terbaru ialah dari kalangan anggota pasukan keselamatan. Jadi kami dalam bidang airport sudah tentulah akan lebih berjaga-jaga. Dan juga tuan-tuan dan puan-puan, kalau dalam surau kita ini mungkinlah kita kenal semua kita, tapi kalau kita berada di tempat-tempat awam yang lain, contohnya di pasar ataupun di pusat belah ataupun di masjid, masjid besar, kita kena ikut dan kita kena patuhi